Salam Satu Malaysia, saya Ismail Adnan dan pengisian Best 510 jam ini. Lebih 500,000 orang menjalani ujian saringan tuberkulosis atau penyakit TB sepanjang tahun lalu. Ketua Sektor Kawalan Penyakit Tuberkulosis dan Kusta, Dr. Jiloris Joni berkata, angka itu meningkat daripada tahun-tahun sebelumnya dan ini membuktikan rakyat makin sedar betapa penting menjalani ujian tersebut. Penyakit ini mudah berjangkit kerana kuman disebar melalui udara ke dalam badan, seterusnya menyerang paru-paru. Tempoh 6 hingga ke 8 bulan diperlukan untuk rawatan penyakit TB apabila seseorang itu berada pada tahap kritikal, namun ia juga bergantung kepada daya tahan badan seseorang pesakit. Industri kreatif tempatan jana pendapatan RM556 juta bagi 2012 hingga 2014 menerusi pelbagai program. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Jailani Johari berkata, di bawah rancangan Malaysia ke-10, kerajaan memperuntuk RM118 juta untuk dana industri kreatif negara DIKN bagi membantu industri kreatif tempatan supaya mampu bersaing di peringkat antarabangsa. Melalui DIKN, pelbagai program muzik juga telah dilaksana termasuk penerbitan video muzik dan album muzik bercirikan etnik kontemporari. Menjawab soalan di Persidangan Dewan Rakyat, Datuk Jailani berkata, berdasarkan rekod jumlah keseluruhan geran yang disalurkan untuk projek ini ialah RM2.78 juta. Empat pelan tindakan perlindungan kanak-kanak dalam dunia cyber mampu memberi impak positif kepada pembangunan negara. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Sri Rohani Abdul Karim berkata, pelan berkenaan akan meningkatkan kesedaran dan pengetahuan masyarakat mengenai isu perlindungan kanak-kanak dalam dunia cyber. Ia bagi memastikan kanak-kanak yang terlibat dalam ancaman cyber mendapatkan intervensi dan pemulihan. Pelan ini juga mampu mengukuhkan khidmat sokongan dalam mencegah ancaman cyber ke atas kanak-kanak. Sebuah syarikat anak tempatan, Blix Technologies Sdn Bhd, lancar aplikasi laman sesawang Blix World yang pertama seumpamanya di dunia. Bakal dilancarkan esok, laman sesawang Blix World mampu membantu penggunanya mencana pendapatan sampingan dengan hanya berkongsi ilmu kepada pengguna alam maya. Antara kelebihan lain laman sesawang ini termasuklah penghantaran pesanan kurang dari satu saat, berbual secara langsung bersama selebriti dalam dan luar negara serta cabutan bertuah menerusi internet. Ia berjaya menarik 200,000 pengguna daripada pelbagai negara termasuk Jepun dan Amerika dalam tempoh percubaan selama 30 hari dan Blix World menyasarkan capaian 1 juta pengguna dalam tempoh 3 bulan. Sedikit perkembangan luar negara. Mahkamah Tertinggi Itali akan menyemak semula sabitan terhadap kes pembunuhan seorang warga Amerika, Amanda Knox, yang didapati bersalah bersama teman lelakinya membunuh rakan seuniversiti warga Britain Meredith Karcher 8 tahun lalu. Pengumuman itu dijangka akan menyaksikan pertembungan pihak pendakwa dan pembela dalam mengekstradisi Knox kembali ke Amerika Syarikat. Knox dan teman lelakinya Raffaele Solicito didapati bersalah oleh mahkamah atas kesalahan membunuh Meredith Karcher pada 2007. Mahkamah Itali memutuskan untuk mengkaji semula keputusan itu dan sama ada ia akan dikekalkan atau kes berkenaan dihantar semula ke Mahkamah Rayuan. Sekian Best 510 5 petang, teruskan dengan Nasional 5 selepas ini. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia.